The first question is quite different because it gives to you given the area of the shaded region is 5. So it already state to you the area. Dia dah bagi tahu luas berapa. Luas kawasan ni berapa dia bagi? 5. And then find the value of integrate of a to b to fx dx. Okay, macam mana nak buat? Any idea? Ada apa-apa idea nak bagi tahu? Tak ada. Okay. Sebelum ni kita dah masuk yang mula-mula sekali dalam integrate. Okay, contoh yang ni eh. Dia dah bagi tahu area tadi dia dah sebut. A equal to integrate of y dx. Okay, right now our equation is apa equation bagi y? Fx kan? Okay, sebenarnya awak boleh tulis kat sini adalah A equal to integrate of fx dx. Ni faham? Okay, sekarang ni sekali lagi kita boleh tukar. Sekarang kawasan yang berloret ni boundary di antara apa? A to B. So you can write as A to B fx dx. Berapa luas dia? Luas kawasan tadi berapa? 5 kan? So dalam formula tu nak ganti kat mana dalam formula ni? A tu kan ganti dengan 5. So maksud dia macam ni je sebenarnya. Integrate of fx dx equal to 5. So how to solve this question? Kelas yang kita buat lepas lah. Pertama sekali awak tengok dia ada apa nombor depan? 2 kan? Apa kena buat? Keluar dulu 2 A B F X DX. Can you see? Boleh nampak? Okay, sekarang ni yang ni berapa nilai dia? 5 daripada yang ni kan? Okay, 5. So 2 multiply by 5. So the answer equal to 10. Okay, macam tu saja. Ni tak masuk lagi yang saya tunjuk yang tadi. Okay, ni biasanya dia akan ada pada kertas satu lah apa dia tulis dah tu. Paper 1. Okay, contoh yang kedua pula. Yang ketiga eh. So sekarang ni dia kata given the area from 0 to 4 fx dx equal to 15. So awak kena tahu dulu kawasan mana ni fx dx nilai dia 15. Kawasan beloret. Awak tengok sekali fx dx. Kita tengok pada dx. Dx ni bermaksud pada paksi bawah. So awak kena faham sini bahawa kalau kita buat satu graf macam ni kan, contohlah graf dia macam ni, kawasan beloret tu mesti di bawah lengkung tu, bukan di belah bahagian atas. Okay, dia mesti di bawah. So now 15 tu kat mana? Bawah kat mana? Ha, yang tidak beloret ni. Okay, yang ni nilai dia adalah 15. So sekarang ni macam mana nak cari luas kawasan beloret? Cari semua tolak dengan 15. Okay, nak cari semua, macam mana nak cari semua? Perlu tak pakai formula integration? Kalau benda yang dah mudah tak payah nak gata-gata pakai integration kan? Pakai je formula rectangle. Okay, awak boleh tulis sini rectangle equal to apa? 4 multiply by 5. So equal to 20. Okay, next. So kalau dia nak shaded region, tolak je lah. Area of shaded region 20 minus 15. So equal to 5. Okay, maksudnya bukan semua soalan kena buat integrate. Okay, soalan yang tertentu kena buat integrate. Okay, sama juga dengan soalan nombor 4 tu eh. Okay, sama soalan nombor 4. Okay, sekarang ni cikgu nak masuk pada soalan tak banyak pula dalam ni. So, pada soalan nombor 5. Pada paksi X ke paksi Y? Pada paksi Y. Kawasan yang kita nak, region yang kita nak tengok dah, di antara 2 hingga 8. So, awak tengok kat sini. Ni, koordinat dia 4, 8. So, pertama sekali boleh tulis dulu. Sini 4. Tepi ni berapa? Okay, so kawasan mana nak loret? Bawah ni ke?
kawasan dalam ni. Okey, ni ada kawasan blok. Tapi jangan lorek macam tu eh. Lorek mesti lorek lah. Lorek mesti buat macam ni. Okey, tu yang pertama, selesai. Yang kedua, find the value of 0 to 4 y dx plus 2 to 8 x dy. Okey, tengok dulu kawasan mana. Okey, yang pertama dulu kita tengok. Okey, yang ni kawasan mana yang perlu dilorekkan? Cakap apa? Y dx. Okay, y dx means this exists from 0 to 4. So this region. Okay. Yang kedua pula dia kata apa? Plus dengan 2 to 8 x dy. So 2 to 8 x dy. So kawasan yang merah ni lah. Okay, kawasan yang kali merah tu. So macam mana nak cari nilai dia? Tadi dah ada jawapan kan? Jawapan dia apa? Kedua. 8 darab 4. Sebab apa orang kata 8 darab 4? Okay, sebabnya dia adalah bentuk apa sekarang ni? Rectangle kan? So tak perlu integrate juga. Pakai saja formula rectangle. So which is equal to 8 multiply by 4. 32. Okay, 32.